Hai, Assalamualaikum. Untuk dalam video kali ini, saya nak tunjuk cara untuk membina template buku. Catatan pertama iaitu buku jualan. Okey, buku ni sangat simple sebab item dia pun sangat sikit, tak banyak pun. Okey, so first kita masukkan nama syarikat. Lepas tu nama kita punya item. Tema kita punya buku. Buku jualan. Buku jualan. Okey, lepas tu kita ada item tarikh, perkara, nombor rujukan ataupun ruj. Kita ada folio. Kita ada jualan tunai dan jualan kredit. Kredit. Okey. Saya nak kita wrap dekat sini. Lepas tu saya centerkan. Lepas tu yang ni saya formatkan dia column width saya buat 12. Okey, saya bottom. Okey, tarikh ni macam biasa kita masuk formatkan dia sebagai custom day and month. Rujukan kita buat tab siap-siap. Okey, sebab tak nak jadi macam yang belian telah saya tunjuk 001 dia hilang. Okey, so format cell tab. Folio yang ni format cell kita pergi dekat currency 9. Ok, so kita letak jumlah dekat bawah ni. Okey, lepas tu yang kita kena jumlahkan ni je lah. Sum okey, dah siap. So, tarikh ni macam tadi, macam buku belian, kita tak boleh nak tulis sebab kita dah letak tarikh kan. So, kita kenakan balik formatting. Buat general. 20-20. Dah betul lah. Alright. Lepas tu kita boleh buat dia punya apa nama itu, nota kakinya. First debit, pemihutang. Sorry, kita debit. Kalau jualan tunai, debit tunai. Lepas tu kita kreditkan jualan tunai. Debit penghutang, kreditkan jualan kredit. Okay, so saya saya tarik sekali lagi. Okey. Ni ada debit, penghutang, kredit, jualan, kredit. So, ni keterangan dia adalah jualan tunai pada bulan
XX tahun, bulan, man-man tahun, ya. Jualan kredit pada bulan man-man, ya. Okey, lepas tu macam biasalah, sama dengan, tak perlu kita nak buat, kita tak perlu nak salin nombor, kita masukkan sahaja, kita samakan dengan sahaja. Okey, sorry, ini jualan tunai, sama dengan jualan tunai. Okey, berhutang sama dengan jualan kredit, jualan kredit. So, katalah ada jualan tunai. Okay. Harga RM500. So, automatic jadi RM500 dekat sini. Okey dah. Itu saja untuk jualan tunai.